看一下哥怎样，还没跑别好吃吗？怎么这么僵啊？啊，没有东西，你看。哎，真的，嘟嘟嘟嘟。哈哈哈！哈哈哈！这样啊，你要搞了。你那买来的是什么？我把它给你掉，掉下去了。快走！告诉我，快点掉下去！我那是在喊水，我还有点气功。气啥呀？哎呀，是我！是不是这个来的？你得啥都干什么嘞？气啥呀？还是告诉他你。对啊对啊，很可怕。咱俩回来就完了。气啥呀？没去吃饭。咱们不不带了，怎么着？对啊。拿出来，拿出来。嗯，快去拿。拿出来，拿出来，拿出来。我这个不能被偷卖。我也不干了。Dia mau buat lambak. Awas. Papa dia lambak kan? Dia nak buat lambak. Dia sama cepat-cepat. Nanti kena pok. Rosak oh. Nanti kena pokok. Kamu cuba tahu. Nah, laju. Bukan, lihat. Bukan ada itu. Satu di situ, dia tak boleh ambil. Dia mesti mau ambil. Waktu dia jatuh kan? Ya, tak boleh pergi sudah. Tuh, iya. Tak boleh. Cekak kamu sudah lo mau ambil itu ke sini lo. Sudah tahu nih. Satu itu sudah rusak. Satu rusak. Dua rusak. Ya itu rusak. Rusak sudah. Nah yang oh, masih mati yang boleh ambil itu. Yang itu lelah. Fire！ 那个床是 MDC 穿的，那个床是 MDC 穿的。那个床是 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 MD
黄色是30。好。好啊，你是这样丢船嘞！哦，哪里？